Dalam minggu ini saya masukkan cara macam mana kita nak gunakan Google Play Balance ataupun Google Play Credit yang kita dah masukkan. Saya tengok video ini sampai habis, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera, saya dah Haikal. Selamat datang ke YouTube channel dah Haikal. Dan hari ini saya berkongsikan cara macam mana kita nak gunakan duit yang kita dah masukkan hari tu. Sebelum ni saya tunjukkan video berkenaan cara macam mana kita nak top up Google Play Balance ataupun Google Play Credit. So dalam video ni saya nak tunjukkan macam mana nak guna. So jika anda tak tahu macam mana nak masukkan atau nak top up, anda boleh tengok video sebelum ni dengan dia bagi description dan juga ada kat atas ni. Okey, macam ni saya dah tunjukkan sebelum ni saya ada top up RM10. So macam mana nak guna? Okey, katakanlah anda boleh gunakan dekat mana-mana, dekat game in app ataupun anda nak beli yang berbayar, contoh macam ni. Kita cari yang premium. Okay, macam ni berbayar yang RM1 ni ke. Okay, katakanlah kita ambil yang murah-murah lah sebab kita ada RM10 kan. So kita nak beli yang katakanlah yang RM1 ni. Okay, katakanlah RM1 ni. So kita tekan je RM1. So kat sini dia akan ada Google Pay. So anda boleh tekan Google Play Balance, pastikan duit ada dalam ni lah. So kalau katakanlah kat sini pilihannya bukan Google Play Balance, anda tekan anak panah ni. So kat sini anda boleh pilih payment methods lah yang ada. So jika anda dah masukkan duit ke dalam Google Play Balance ataupun Google Play Credit ni, secara automatik dia akan ada lah kat atas ni bahagian payment methods. So anda tekan je. So dia akan muncul dekat bahagian payments lah. So anda tekan one tap buy ataupun dia akan tulis buy. Kemudian anda perlu masukkan anda punya sama ada password ke pin ke. Kalau macam ni saya one tap buy ni, dia tak perlukan pin lah. So tekannya macam ni, dia kata minta touch finger sensor, lepas tu dia akan terus tolak lah. Ini saya tak nak beli lah, cancel. Ataupun anda boleh beli in app. Contohlah saya beli Clash Royale punya contoh. So macam ni sebab saya ada game ni je. Kalau anda beli PUBG ke anda beli tak kisahlah apa-apa game yang anda ada. Dan kuat pula. Ok, contoh macam ni saya nak beli yang ada kat sini, yang in app. Ini semua mahal kan. So kita pilih yang murah. Contoh macam ni RM3.90. Anda tekan je apa anda nak beli. Sama juga konsep dia. Anda pergi bahagian sini, tengok Google Play Balance berapa yang ada. So kalau bukan, anda tekan lagi payment methods anda pilih. Tidak pilih, lepas tu anda tekan one tap buy. Sama je konsepnya macam anda beli apps dekat Google Play ataupun kalau in apps pun dia punya konsep sama juga. So bila anda dah beli tu, dia akan terus tolak lah. Dia boleh support tak tahu baru ni. Kalang-kalang dah ni kita cuba main lah. Dah lama saya tak main juga macam ni. Ok, kita main sekali je lah. Lepas tu kita boleh tamatkan video ni. Wow. Okay, fireball. Anak-anak lambat tu. Okay, ngam. Allah. Ini under level ni, kalau kalah tak tahu lah. But Allah. C
Yes. Agaklah. Lagi datang dia punya ni. Boleh. Allah, mentari pula macam hari ni. Mati dulu ko. Oh. Tarik. Nice. Aduh. Tayar. Okey, menang. Belum lagi. Boom, okey. Nice. Okey, rasa tu je lah. Okey, macam mana kita nak beli kredit ataupun nak beli game ataupun nak beli diamond ke, nak beli tak kisahlah. Apa-apa anda nak beli dekat Google Play, anda boleh gunakan Google Play Credit ataupun Google Play Balance. So, jika ada soalan, menyatakan komen, dan jika anda belum tahu macam mana cara untuk top up anda punya Google Play Balance, anda boleh tengok video berkenaan dengan cara macam mana nak top up. Anda boleh tengok video di link di bahagian description ataupun kat atas ni, anda boleh tengok lah. Ok, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.